Assalamualaikum, salam sejahtera. Mesyuarat ketiga penggal kedua Parlimen ke-14 diteruskan untuk minggu yang kedua. Seperti biasa, akan dimulakan dengan waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Ada beberapa isu yang bakal dibangkitkan dalam persidangan Dewan Rakyat hari ini yang mencuri tumpuan. Soalan pertama adalah berkenaan dengan persediaan kerajaan untuk melaksanakan teknologi 5G. Ini diajukan oleh Ahli Parlimen Taiping kepada Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobin Singh Dio. Dan soalan kedua turut menarik perhatian juga soalan yang dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Pengkalan Cepa berkenaan dengan adakah kerajaan bercadang untuk menguatkuasakan larangan penjualan rokok elektronik ataupun vape secara menyeluruh ataupun membendung jualan bahan berkenaan terutamanya kepada pelajar sekolah. Turut menarik perhatian dalam persidangan Dewan Rakyat hari ini adalah soalan yang dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Kota Kinabalu kepada Menteri Luar mengenai sejauh mana kerajaan melakukan persediaan untuk berhadapan dengan cabaran dan juga peluang baharu susulan keputusan Kerajaan Indonesia yang bakal memindahkan ibu kota negara tersebut dari Jakarta ke Kalimantan, dan bagaimana Kerajaan Malaysia dapat memastikan keputusan tersebut dapat memberikan manfaat kepada negara ini, khususnya mereka yang tinggal di Sabah dan Sarawak. Baik, selesai saja sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan, akan diteruskan pula dengan perbahasan rang Undang-Undang Perbekalan 2020 yang telah pun dibentangkan oleh Menteri Kewangan Lim Guan Eng pada Jumaat lepas. Saya kongsikan kepada anda sedikit intipati belanjawan 2020 yang telah pun dibentangkan minggu lalu bertemakan memacu pertumbuhan dan keberhasilan saksama ke arah kemakmuran bersama. Empat teras menjadi tunjang dalam usaha untuk menstabilkan semula kedudukan kewangan negara ini. Empat teras berkenaan ialah yang pertama, memacu pertumbuhan ekonomi, dana ekonomi baharu dan era digital. Pelaburan ke atas rakyat meningkatkan keupayaan modal insan. Kedua, mewujudkan masyarakat yang bersatu, inklusif dan juga saksama. Ketiga, memulihkan institusi dan kewangan awam serta kerajaan tidak berhasrat untuk melaksanakan semula GST. Baik, dalam belanjawan kali ini, Kementerian Pendidikan menjadi suluhan kerana terus menerima peruntukan terbesar membabitkan dana RM64.1 bilion. Peningkatan sebanyak RM3.9 bilion berbanding RM60.2 bilion pada belanjawan 2019. Peruntukan tersebut mencerminkan komitmen kerajaan untuk melabur dalam bidang pendidikan demi masa depan anak bangsa Malaysia. Dan daripada jumlah keseluruhan RM64.1 bilion tersebut, RM735 juta daripadanya diperuntukkan untuk tujuan penyelenggaraan dan menaik taraf sekolah di seluruh negara bagi memastikan sekolah sedia ada menyediakan persekitaran pembelajaran yang lebih kondusif kepada para pelajar. Dan Sabah dan Sarawak kekal sebagai dua negeri yang menerima perbelanjaan pembangunan tertinggi dengan peruntukan masing-masing sebanyak RM5.2 bilion dan juga RM4.4 bilion. Baik saudara, selain di TV1, anda juga boleh ikuti kami secara dalam talian menerusi informasi yang tertera di kaca TV anda. Seterusnya, kita ikuti saja apa jawapan dan juga soalan yang akan dibangkitkan dalam persidangan Dewan Rakyat. Kita terus saja ke Dewan Rakyat. Satu, eratkan hubungan sesama bangsa. Soalan Taiping, soalan satu. Silakan, Tuan Menteri. Terima kasih, Tuan Ketua. Soalan dibangkitkan oleh Yang Berhormat daripada Taiping meminta kementerian saya untuk menyatakan rancangan pihak kementerian saya, Kementerian Komunikasi dan Multimedia, dalam kesediaan pelaksanaan teknologi jalur 5G. Tuan Ketua, untuk makluman ahli-ahli Yang Berhormat, pasukan petugas khas 5G, the Special Task Force, telah ditubuhkan pada bulan November tahun yang lalu. Pasukan petugas tersebut terdiri daripada empat kumpulan kerja, iaitu kumpulan kerja perkara bisnes, kumpulan pekerja infrastruktur, kumpulan kerja pengurusan dan peruntukan spektrum, dan yang terakhir, Tuan Ketua, kumpulan kerja kawal selia. Kumpulan-kumpulan kerja ini yang terdiri daripada wakil sektor awam dan swasta telah ditugaskan untuk mengkaji strategi-strategi pelaksanaan bagi teknologi 5G yang holistik dengan analisis daripada perspektif yang memfokuskan kepada cadangan penyelesaian kepada kekangan-kekangan undang-undang dan juga kerangka kawal selia, Tuan Ketua, yang berkaitan. Sokongan untuk infrastruktur, cadangan plan ketersediaan sumber spektrum dan juga langkah-langkah untuk perlindungan pengguna. Kini, Tuan Ketua, pasukan tugas khas 5G negara berada dalam fasa terakhir, iaitu untuk melengkapkan apa yang disebut sebagai laporan akhir
sebelum diserahkan kepada kerajaan di dalam suku keempat tahun ini. Kementerian Komunikasi dan Multimedia melalui Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia ataupun dalam kata singkat SKMM seterusnya akan mengkaji laporan terbabit sebelum ianya dibawa ke peringkat kabinet untuk membolehkan pelaksanaan perkhidmatan 5G berada pada tahap yang terbaik. Tuan Ketua, selain daripada itu, kementerian juga membuat sesi libat urus pada bulan Jun tahun ini dengan menjemput semua kementerian, agensi kerajaan serta pihak swasta yang berkaitan seperti Malaysian Productivity Corporation, SME Crop Corporation Malaysia dan lain-lain bagi mengenalpasti keperluan selain cabaran dan yang dihadapi oleh kerajaan dalam kita melaksanakan teknologi dan juga apa yang disebut sebagai ekosistem 5G di peringkat kerajaan. Pada 30 hari bulan September tahun ini, pihak kementerian melalui SKMM telah pun mengumumkan pelaksanaan projek demonstrasi 5G Malaysia ataupun 5GDP dalam satu majlis taklimat kepada media yang bertempat di Ibu Pejabat SKMM Cyberjaya. Projek ini, Tuan Ketua, bertujuan untuk memudah cara membina dan memupuk pembangunan kes-kes penggunaan 5G atau disebut sebagai 5G use cases dan yang berpotensi di dalam persekitaran sebenar dan konteks yang lebih luas untuk mengembangkan ekosistem 5G. Tuan Ketua, projek demonstrasi 5G Malaysia akan dilaksanakan selama 6 bulan bermula daripada bulan Oktober tahun ini, iaitu bulan ini, sehingga Mac tahun depan oleh 8 buah syarikat yang akan membangunkan sebanyak 55 kes-kes penggunaan 5G di 6 negeri iaitu Kedah, Perak, Pulau Pinang, Selangor, Terengganu dan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes penggunaan 5G ini meliputi 9 vertikal iaitu bandar pintar, smart cities, hiburan media, pendidikan, penjagaan kesihatan digital, minyak dan gas, pembuatan dan industri pemprosesan, pengangkutan pintar, pertanian dan pelancongan. Projek demonstrasi 5G Malaysia, Tuan Ketua, yang dilaksanakan ini juga merupakan langkah kesesediaan negara kita bagi pelaksanaan teknologi 5G dalam masa yang terdekat ini. Syarikat-syarikat yang terlibat dalam projek demonstrasi 5G Malaysia, Tuan Ketua, antaranya adalah Eltel Communications dan Berhad, Celcom Axiata Berhad, Digi Telecommunications dan Berhad, E.co Malaysia dan Berhad, Maxis Berhad, Telekom Malaysia Berhad, U-Mobile dan Berhad dan Petroleum Nasional Berhad. Terima kasih, Tuan Ketua. Terima kasih, Pak Menteri. Yang berhormat Taiping, soalan tambahan pertama. Silakan. Terima kasih. Jawapan Yang Mohon Pak Menteri atas persiapan dan rancangan pelaksanaan teknologi jalur 5G. Seperti yang sedia maklum, banyak lagi kawasan yang belum menerima perkhidmatan 4G yang lengkap atau kurang memuaskan. Oleh itu, saya minta Yang Mohamad Menteri jelaskan rancangan untuk melengkapkan rangkaian jalur 4G sementara beralih ke 5G. Terima kasih. Silakan, Yang Mohamad. Terima kasih, Yang Mohamad. Terima kasih, Tan Sri Ketua. Tan Sri Ketua, soal ini kerap kali berbangkit. Isu dia berkenaan dengan 5G dan juga isu dia berkenaan dengan 4G dan 3G. Saya ingin memberi penjelasan kepada Dewan ini bahawa kerajaan mengambil pendekatan bahawa walaupun kita perlu membaik pulih dan juga menaik taraf perkhidmatan yang kita berikan di bawah 4G dan 3G. Tapi dalam masa yang sama, Tuan Ketua, kita kena lihat kepada masa depan yang memerlukan kita bersedia untuk 5G juga. Dalam keadaan tersebut, kita telah membuat keputusan supaya kita akan membangunkan dan juga menaik taraf 3G, 4G dan juga 5G secara serentak. Ini membolehkan kita membina satu ekosistem yang akan bersedia untuk kita ini menghadapi cabaran-cabaran dalam dunia digital yang akan kita lihat dalam masa yang terdekat. Kita telah pun mengeluarkan apa yang disebut sebagai atau melancarkan apa yang disebutkan sebagai NFCP. Dan NFCP itu, Tuan Ketua, sebenarnya melihat bukan sahaja kepada 5G. Ianya melihat kepada 3G, 4G dan teknologi-teknologi yang diperlukan untuk kita pastikan bahawa seluruh Malaysia termasuk kawasan bandar, luar bandar, terpencil dan sebagainya juga dapat dilihat dalam kita mendekati masalah kita, iaitu masalah kekurangan infrastruktur di dalam negara ini. Dan saya cukup yakin bahawa melalui projek NFCP dan juga bahawa dalam keadaan kita ini menerima kerjasama daripada semua pihak yang terlibat termasuk negeri-negeri yang berkaitan, saya cukup yakin bahawa projek ini akan memastikan bahawa kita ini dapat membangunkan dan menaik taraf semua sistem-sistem yang sedia ada termasuk 3G, 4G, 5G dan juga apa-apa juga teknologi baru yang akan memastikan bahawa kita bersedia
untuk melancarkan ataupun menjadi satu negara yang mempunyai infrastruktur yang cukup untuk kita ini menghadapi cabaran-cabaran dunia digital yang akan datang ini. Terima kasih Tuan Ketua. Soalan tambahan kedua. Wakil. Ya, berhormat Tuan Krian, silakan. Terima kasih. Terima kasih Tuan Tasi Yang Dipertua. Saya ingin dapat penjelasan daripada bajet 21 bilion yang diperuntukkan kepada NFCP ini. Berapa peratus yang diperuntukkan kepada, kalau boleh dapat mungkin data melalui bertulis, pecahan mengikut negeri-negeri. Dan hingga setakat ini, kita dapati kerajaan juga telah mencadangkan untuk mengoptimumkan pencapaian melalui TV. Dan saya fikir itu juga beberapa buah syarikat telah pun ditawar bagi mendapatkan projek di bawah program tersebut. Dan kalau boleh, saya ingin dapat penjelasan berhubung dengan syarikat manakah yang memperolehi tawaran tersebut. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat, boleh saya minta sedikit penjelasan berkenaan dengan soalan kedua tu. Yang pertama itu Tuan Dipertua, saya telah pun diminta minggu lalu untuk memberikan breakdown. Sebenarnya wang yang kita ketepikan sebanyak 21.6 bilion itu, setengah daripada dia datang daripada pihak swasta yang mengambil bahagian dalam plan atau rancangan NFCP ini, dan setengah lagi daripada USP Fund daripada KKMM. Jadi saya akan memberikan secara tepat, secara bertulis kepada Yang Berhormat. Tapi Yang Berhormat, berkenaan dengan isu yang kedua, kalau saya boleh diberikan sedikit pencerahan berkenaan dengan isu yang kedua. Selain pada teknologi, adaptasi teknologi 5G ini, kerajaan sekarang juga dalam proses penjitilan saluran TV yang membolehkan lesen jalur frekuensi VHF dan UHF. Soalan saya ialah, siapakah individu atau syarikat yang dianugerahkan lesen bagi projek tersebut? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat, kalau kita lihat kepada pengumuman yang saya buat, kita sekarang melalui satu fasa di mana kita ini akan pindah daripada sistem analog untuk RTM kepada sistem digital. Dan ia ini dikendalikan oleh MyTV. Tetapi apa yang akan berlaku adalah apabila kita ini sedia untuk kita lancarkan sistem TV digital, dan saya harap bahawa ia ini dapat dilaksanakan bulan ini. Kita telah mulakan 2 bulan, 3 bulan lalu di Pulau Langkawi, dan sekarang kita ini bawa ke seluruh Malaysia lah. Tetapi kalau kita berjaya dalam bulan ini untuk kita shutdown analog dan kita mulakan dengan digital, ini bermakna bahawa RTM akan mempunyai lebih saluran TV. So kita diberitahu, saya dimaklumkan bahawa kemungkinan kita akan dapat sebanyak 15 channel yang boleh digunakan oleh RTM. Tetapi akan sama ada kita akan menggunakan setiap 15 channel itu akanlah satu perkara yang kita dalam perbincangan sekarang. Tapi daripada sudut itu, saya harap ini menjawab soalan Yang Berhormat. Ianya fokus kepada RTM. Dan syarikat yang membantu dalam projek itu adalah syarikat MyTV. Boleh satu lagi, speaker. Satu lagi. Sekarang saya menjemput Tuan Ahmad Marzuk bin Syari. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Berhormat, saya mulakan dengan pantun. Raya Haji, Raya Korban. Dari Pontian ke Pulau Sedeli. Kamu kata kami Taliban. Rupanya kamu pejuang LTTE. Tuan Yang Berhormat, soalan saya nombor dua. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua, jauh tersimpan dengan soalan pagi. Pagi-pagi jangan sebut bodoh. Saya teruskan Tan Sri Yang Dipertua. Walaupun pantun itu jauh tersimpan dengan soalan saya. Soalannya dikemukakan. Apapun Tan Sri Yang Dipertua, vape atau rokok elektronik mutakhir ini menjadi satu media, tumpuan media, justru kerana kematian di Amerika Syarikat dan United Kingdom, laporan yang didakwa ada sangkutan sabitnya dengan vape atau rokok elektronik ini Yang Dipertua. Tan Sri Yang Dipertua, rokok elektronik atau vape merupakan sejenis produk merokok yang baru masa kini, dan rokok elektronik yang menggunakan cecair bernikotin telah dikawal di bawah Akta Racun 1992. Jadi dua. Rokok vape yang tidak ada nikotin dan rokok vape yang punya nikotin. Yang punya nikotin itu jelasnya adalah dikawal di bawah Akta Racun 1952. Di bawah akta ini, sebarang persediaan yang mengandungi nikotin termasuk cecair rokok elektronik adalah dilarang penjualannya kecuali oleh farmasi berlesen dan pengamal perubatan berdaftar.
ini yang sifatnya yang sudah apanya ini diizinkan. Yang lain semua terlarang. Mana-mana orang selain daripada mereka yang disebut di atas yang menjual sebarang persediaan yang mengandungi nikotin, termasuk secair rokok elektronik bernikotin, adalah melakukan satu kesalahan dan boleh didenda tidak melebihi RM3,000. Yang Muhammad, penggalan cepat atau penjara tidak melebihi 1 tahun atau kedua-duanya sekaligus. Pada masa yang sama, pengedaran dan pembekalan sebarang persediaan mengandungi nikotin memerlukan pendaftaran dan kelulusan sebagai ubat, ya, daripada pihak berkuasa kawalan dadah di bawah peruntukan peraturan-peraturan kawalan dadah dan kosmetik 1984, Akta Jualan Dadah 1952. Mana-mana orang yang mengedar atau membekalkan sebarang persediaan yang mengandungi nikotin, ya, tanpa kelulusan adalah melakukan satu kesalahan dan boleh dihukum dengan denda tidak melebihi RM25,000 atau penjara tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Tan Sri Yang di-Pertua, bagi rokok elektronik atau vape yang menggunakan cecair tanpa nikotin akan dikawal di bawah akta baru yang sedang dan telah digubal di bawah pihak Kementerian Kesihatan Malaysia bersama-sama Kementerian Perdagangan dan negeri, Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna PNHGP yang kini sedang dalam semakan pihak Jabatan Peguam Negara. Ya, di bawah akta ini, penggunaan semua jenis produk merokok seperti rokok konvensional dan rokok elektronik dan vape seluruhnya, ya, bagi mereka berumur 18 tahun adalah dilarang sama sekali. Maksudnya kekal larangan 18 tahun ke bawah. Tan Sri Yang di-Pertua menyedari terdapat kajian-kajian terkini yang telah menunjukkan kesan sampingan terhadap penggunaan rokok elektronik dan vape, ya, termasuk kematian yang telah saya sebutkan di Amerika Syarikat dan juga di United Kingdom baru-baru ini. Satu kajian terperinci perlu dibuat untuk mengkaji semula keperluan menguatkuasaan larangan penjualan rokok elektronik dan vape secara menyeluruh, ya. Justru itu satu jawatankuasa pakar yang telah kita tubuhkan di Kementerian Kesihatan yang dipimpin dipengerusi oleh timbalan saya, timbalan Menteri Kesihatan, telah ditubuhkan untuk yang mengkaji keseluruhannya ini dan akan dibawa segala dapatan itu kepada saya. Terima kasih. Terima kasih. Soalan tambahan pertama, kalau jumpa silakan. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Selain daripada akta-akta dan juga kajian untuk mewujudkan akta-akta baru, Apakah perancangan Kementerian Berhormat untuk memperluaskan kempen anti kepada vape ini? Kerana kita tahu masyarakat dah tersalah anggap. Ada yang sampai berhenti merokok dan berbangga bila sekarang saya dah berhenti merokok, saya hisap vape. Dan kita tahu bahawa ia lebih bahaya. Selain daripada itu, soalan saya ialah apa kandungan sebenar cecair yang ada dalam vape itu selain daripada nikotin dan juga bahan-bahan terlarang yang kita sedia maklum? Terima kasih, Tan Sri. Terima kasih Yang Berhormat Penggalan Cepat. Ya, seorang yang sangat peka atas isu ini, mentelahan kalau nak saya sebutkan, ya, satu kajian, ya, di kalangan penggunaan rokok elektronik di Malaysia ini, ya, didapati dalam satu dapatan di kalangan pelajar-pelajar sekolah 91%, ya, ataupun 300,000 pelajar-pelajar kita, ya, menggunakan vape. Dan daripada itu, lelakinya ataupun budak-budak lelakinya adalah seramai 16% atau bersamaan dengan 250,000, dan selainnya, selebihnya, bakinya adalah 50,000 itu adalah di kalangan pelajar-pelajar perempuan, ya. Itu yang juga merupakan satu yang sangat menggusarkan. Adapun soalan yang ditanyakan tadi itu, selain daripada nikotin itu adalah, ya, segala apa yang disebutkan antara lainnya adalah aerosol. Dan apa yang saya mau sebutkan, ya, kajian-kajian yang agak established dan punya wibawa yang dikemukakan oleh WHO, the New England Journal of Medicine, Department of Environmental Health Sciences, John Hopkins University, ya, daripada California Department of Health Report. Semua ini sedang kita lakukan, ya, dilakukan meta-analisis ataupun dikaji secara keseluruhannya, kerana dakwa-dakwi tentang kesan ini, ya, adalah satu yang menjadi pertikaian, ya, terutama bagi mereka yang menjadi pengusaha-pengusaha vape yang katanya tidak ada nikotin, ya. Jadi saya boleh berbicara tentang perkara ini dengan lebih lanjut segala itu yang nak saya sebutkan, ya.
kematian yang kononnya yang dikatakan yang didakwa adalah hubung kaitnya dengan vape itu, dalam tidak silap saya mutakhir sekali 28 kematian di Amerika Syarikat dan tidak silap saya satu di United Kingdom. Semua itu meletakkan perkara ini sangat penting untuk kita lakukan kajian secara menyeluruh, dan jawatankuasa kerja pakar ini akan melakukannya untuk Kementerian Kesihatan Malaysia. Terima kasih, Tan Sri. Terima kasih, Tuan Menteri. Soalan tambahan kedua di sebelah kanan. Ya, Hulu Langat. Silakan. Ya, terima kasih, Tan Sri, Speaker dan juga Yang Berhormat Menteri. Persatuan E-Vaporizers dan Tembakau Alternatif MEFTA tidak mempunyai masalah sekiranya kerajaan ingin mengenakan sebarang cukai terhadap produk-produk berkaitan rokok elektronik ini. Ini menurut pengurusinya, Rizaini Zakaria, berkata tindakan ini akan membantu kerajaan untuk menambah pendapatan dan juga memberi tekanan kepada pihak-pihak lain yang akan mengambil kesempatan dalam perniagaan ini. Soalan saya, sejauh mana Kementerian Kesihatan bekerjasama dengan kementerian-kementerian lain seperti pendidikan, belia, penerangan dan multimedia termasuk kewangan untuk kita sama-sama memastikan aktiviti ini tidak terus berkembang dan menjadi pilihan kepada anak-anak muda kita termasuk mengenakan cukai dari Kementerian Kewangan. Terima kasih. Terima kasih, sahabat saya. Saya jawab terus Tan Sri Yang di-Pertua. Penggemblengan penuh tenaga atau rentas kementerian adalah pendekatan yang terpaling baik, Yang Berhormat. Dan ini adalah pendekatan, ia merupakan pendekatan kerajaan Pakatan Harapan yang baru ini, kerana kita tidak boleh bekerja secara apa yang diistilahkan sebagai terasing ataupun in silos dengan izin. Jadi justru kerana itu, ya, sangat penting untuk perkara ini digemblengkan. Dan walaupun disebut-sebutkan bahawa mungkin saja vape ini, industri vape ini akan dapat memberikan dan menjana sedikit percukaian ataupun sumber cukai, tetapi harus diingatkan bahawa dalam menghitung baik buruk, ya, itu juga begitu juga dalam sifat sigaret atau tobacco dan nikotin, ya, rokok yang konvensional itu, betul kita dapat cukai pendapatan, tetapi bila diperhatikan cost ataupun dengan izin heavy burden of disease yang related kepada smoking, related kepada nikotin adalah jauh lebih besar juga begitu. Ya, jadi walaupun mereka mencadangkan untuk dicukai, persoalan besarnya adalah apakah kita boleh pertama-tamanya, ya, mengizinkan penjualan itu, khususnya yang mengandungi nikotin itu. Yang selainnya itu kita tunggu dalam satu akta yang baru yang menggarap keseluruhan, ya, perkara ini dengan lebih baik, dengan lebih teliti, dengan lebih cermat. Ya, saya tahu kita punya pengusaha-pengusaha vape, ya, tetapi pada akhirnya nanti kesemua ini akan dilakukan dengan mengangkat kepentingan rakyat dan mengangkat kepentingan masyarakat dan kepentingan pengguna ataupun consumers, ya, yang ini menjadi tanggungjawab kami. Terima kasih, Tan Sri. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Sekarang saya menjemput Tuan Ahmad bin Hassan. Terima kasih, Tan Sri Yang di-Pertua. Kalau semua MP membagi pantun, saya pun ingin berpantun juga. Big tangan yang mahal, emas dan permata kesukaan kita. Tapi awas, jangan menyusahkan keluarga kita. Hari ini giliran Kementerian Kerja Raya yang diminta menjawab soalan cupu mas nombor 3. Silakan, Yang Berhormat Menteri. Terima kasih, Yang Berhormat Papa. Saya tidak ada pantun untuk menjawab, membalas pantun, tapi jawapan saya adalah begini, ya, Tan Sri Yang di-Pertua. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, perancangan Puja Lebuh Raya Pan Borneo Sabah pada peringkat awalnya telah dibahagikan kepada 3 fasa pelaksanaan, di mana perjanjian PDP yang dimenterai pada tahun 2016, pelaksanaan projek LPB Sabah hanya melibatkan pembinaan fasa 1 sahaja, iaitu sepanjang 706 km, dan ia telah dipecahkan kepada 35 package. Sehingga 21 September 2019, iaitu selepas penamatan perjanjian PDP, projek Lebuh Raya Pan Borneo Sabah
hanya 12 paket saja daripada 35 paket fasa 1 yang telah diawardkan kepada kontraktor. Daripada 12 paket itu, satu paket telah pun ditamatkan kontrak akibat daripada ketidakmampuan pihak kontraktor, iaitu paket 15 dari Tawau ke Sempurna. Manakala progres kemajuan bagi 11 paket lagi yang sedang berjalan ialah antara 6% hingga 60%. Secara keseluruhan, projek Lebuh Raya Pan Bojo Sabah telah mencapai kemajuan 21.3% berbanding 44.4% mengikut jadual sehingga tarikh perjanjian PDP ditamatkan pada 21 September 2019. Untuk makluman ahli yang berhormat, di samping 12 paket yang telah diluluskan itu, kerajaan juga bersetuju meluluskan 3 lagi paket yang baru, iaitu melibatkan paket 28, 29 dan 30, iaitu naik taraf laluan antara persimpangan Telupid ke persimpangan Beluran dengan jarak hampir 60 km dan kos keseluruhan projek sebanyak RM980 juta. Ketiga-tiga paket itu dijangka akan ditender pada suku pertama tahun hadapan 2020. Manakala untuk baki paket fasa 1 yang masih belum ditender, iaitu 20 paket lagi yang akan dilaksanakan dalam tempoh RMK 12 tahun 2021 sampai 2025. Tertakluk kepada kelulusan peruntukan dari agensi pusat. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan pertama yang Bapa. Ya, terima kasih atas jawapan YB Menteri yang cukup jelas dan semimangnya dapat membuka ruang dan peluang untuk kontraktor-kontraktor tempatan mencari rezeki. Soalan saya, apakah penyerahan penyaliaan kerja-kerja Pan Bonio kepada Kementerian Pembangunan Infrastruktur nanti tidak memerlukan kakitangan tambahan untuk Kementerian mengurus takbir dengan baik perjalanan kerja-kerja ini? Terima kasih. Silakan, Menteri. Terima kasih atas soal pertambahan yang berhormat papar. Terima kasih yang dipertua. Untuk maklumat ahli yang berhormat, selepas penempatan perjanjian PDP, pelaksanaan projek Lebuh Raya Pan Bonio Sabah telah diambil alih sepenuhnya oleh Kementerian Kerja Raya, di mana pengarah Jabatan Kerja Raya Negeri Sabah telah dilantik sebagai pegawai penguasa projek. Ini bermakna JKR Sabah perlu menambah bilangan pegawai profesional bagi memantau projek Lebuh Raya Pan Bonio Sabah. Kementerian Kerja Raya mengambil maklum bahawa Kerja Negeri Sabah dalam proses untuk melantik 158 orang pegawai profesional yang baru pelbagai disiplin untuk tujuan tersebut. Setakat ini 75 jawatan daripada 158 bilangan tersebut telah dilantik, manakala bakinya dalam proses. Pada peringkat Kementerian Kerja Raya, tiada sebarang pertambahan jawatan akan dibuat memandangkan bilangan pegawai-pegawai yang sedia ada adalah masih memadai. Terima kasih. Terima kasih, Mbak Menteri. Soalan tambahan kedua di sebelah kiri, tidak ada. Di sebelah kanan, tidak ada. Seterusnya, saya menjemput Datuk Halimah binti Muhammad Saddiq. Silakan. Terima kasih, Tuan Sri Yang Di-Pertua. Tuan Sri Yang Di-Pertua, soalan saya nombor 4. Silakan, Menteri. Terima kasih, Kota Tinggi. Tuan Sri Yang Di-Pertua, Dasar Keuangan Nasional 2030 atau kita panggil DKN 2030 menggariskan strategi jangka panjang bagi menetapkan hala tuju pembangunan keusahawanan negara dalam menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara keusahawanan unggul menjelang 2030. Keutamaan DKN 2030 adalah untuk mewujudkan ekosistem keusahawanan yang dinamik bagi memastikan semua golongan dan lapisan masyarakat di negeri ini dapat manfaatkan dan meneroka sepenuhnya potensi masing-masing untuk melibatkan diri secara serius dalam bidang keusahawanan. Tumpuan juga diberikan untuk meningkatkan bilangan usahawan yang berkualiti, berdaya maju, berdaya tahan, berfikiran global dan kompetitif di samping mempertingkatkan keupayaan usahawan mikro, kecil dan sederhana serta kooperasi. Di antara bidang yang diberi keutamaan di bawah DKN 2030 adalah untuk meningkatkan keupayaan dan prestasi usahawan dalam sektor-sektor yang berpotensi
dan berpertumbuhan tinggi seperti aero angkasa, automotif, rail tenaga boleh diparuhi renewable energy dengan izin peranti perubatan, bioteknologi dan industri halal. Selaras dengan aspirasi DKN 2030, MED telah pun menggorak langkah dengan meneroka industri yang memberi impak yang tinggi kepada usahawan tempatan. Antara inisiatif utama yang telah dilaksanakan oleh MED ialah industri halal. Melalui mesyuarat Jemaah Menteri bertarikh 21 Ogos 2019, MED telah diberi mandat bagi membangunkan industri halal dan menerajui jawatan kuasa pembangunan industri halal yang baru ditubuhkan. MED committed dalam usaha meneroka ruang dan peluang bagi membangunkan usahawan tempatan dalam industri halal dan telah memulakan langkah untuk menjadikan Malaysia sebagai pembekal gelatin halal bagi pasaran global. Pelaksanaan inisiatif ini akan mengurangkan import gelatin halal sebanyak 30% sekaligus dapat meningkatkan peluang perusahaan kecil sederhana PKS untuk terlibat secara kompetitif di dalam rantaian bekalan. MED memainkan peranan dalam memudah cara proses dan prosedur bagi usahawan tempatan yang memenuhi kriteria untuk mengekspor produk halal ke pasaran antarabangsa. Penganjuran Malaysia Halal Expo contoh 2019, MHE 2019 yang diadakan pada awal tahun ini misalnya menjaya merekodkan jualan sebanyak 135 juta hasil business matching di antara 21 syarikat anchor dengan 144 pempamer yang terdiri daripada PKS tempatan. Usaha akan diperbiakkan lagi sempena Sukan Olimpik Tokyo 2020 bagi memberi peluang kepada PKS tempatan mendapat akses yang lebih luas untuk mempromosi produk dan perkhidmatan. Selaras dengan DKN 2030 juga, MED melalui SME Corp dalam usaha untuk membangunkan industri aero angkasa yang telah dikenal pasti sebagai industri yang memacu ekonomi negara ke tahap yang lebih tinggi melalui Program Aerospace Manufacturing Initiative ataupun AMI yang bertujuan untuk membangunkan PKS tempatan menjadi sebahagian daripada rantaian bekalan industri aero angkasa. Sehingga September 2019, sebanyak 30 PKS telah menyertai program AMI dan sebanyak 58.9 juta jualan telah dijana. Dengan pelaksanaan program AMI ini, ianya dilihat mampu membuka peluang kepada PKS untuk meneroki pasaran perniagaan berskala sederhana dan besar termasuk menjadi pengedar utama kepada syarikat aero angkasa berpengaruh seperti Boeing, Airbus, Bombardier, Mitsubishi, Kawasaki dan lain-lain. Mengenai program pembangunan bandar pula, di bawah perbelanjaan pembangunan Waran Am Bil 1 tahun 2019 bertarikh 19 Disember 2018, MED telah dipertanggungjawabkan untuk melaksanakan program PPV, pembangunan bandar, dalam usaha memperkasakan ekonomi usahawan Bumiputera. Pelaksanaan PPV di bawah MED diperkukuhkan melalui usaha meningkatkan penyertaan anchor baru dalam kalangan GLC, multinational company, public listed company, juara vendor dan syarikat swasta. Pembangunan vendor tempatan turut meliputi pembangunan capacity melalui program peningkatan kemahiran serta pembangunan penyelidikan bagi tujuan pengcommercialization ataupun pengkomersialan produk di peringkat tempatan dan antarabangsa. Antara sektor yang kini diberi keutamaan dalam program PPV meliputi sektor aero angkasa, telekomunikasi, bioteknologi dan farmasutikal, rail tenaga boleh dibaru, renewable energy, otomotif, air mobility dan terbaru adalah untuk kita menggalakkan vendor-vendor melibatkan diri dalam pembuatan aset-aset industri pertahanan. Ini kita telah mulakan perbincangan di antara kementerian yang terlibat untuk memastikan barangan pembuatan negara sendiri yang dibuat mempunyai kepakaran anak tempatan sebagai vendor untuk memenuhi permintaan pembuatan barangan dalam industri pertahanan. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Menteri. Soalan tambahan pertama, Yang Berhormat Kota Tinggi. Silakan. Terima kasih, Tan Sri Yang Ditua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat Menteri, soalan saya mudah saja. Apakah mekanisme kementerian
bagi merealisasikan wawasan kemakmuran bersama seperti yang telah diumumkan oleh Kerajaan Pakatan Harapan, benar-benar akan dilaksanakan dalam ekosistem keusahawanan negara dan sejauh mana agaknya keseimbangan agihan peruntukan atas dasar kemakmuran bersama ini akan dilaksanakan menerusi bajet 2020. Terima kasih, Tan Sri Yang Dipertua. Kemakmuran bersama, Tan Sri Yang Lebih Tua, adalah didokong dan disokong oleh dasar-dasar berbagai kementerian. Tapi kalau kita lihat, dasar keusahawanan nasional 2030 adalah tunjang kepada kemakmuran bersama. Di dalam dasar itu, kita lebih memberi hala tuju, contohnya kepada B40. Jadinya, Kementerian Pembangunan Usahawan bertanggungjawab untuk menyelaraskan segala program dalam segala inisiatif. Contohnya dalam DKN 2030, kita mempunyai 63 inisiatif dan separuhnya kita telah pun jalankan dan ini selari dengan hasrat untuk mencapai wawasan kemakmuran bersama itu sendiri. Contoh antara tumpuan kita adalah untuk menggalakkan penglibatan masyarakat B40. Social enterprises dan ini boleh memberikan orang kata impak keberhasilan terhadap untuk memastikan pendapatan tu dapat ditingkatkan dan mengurangkan jurang pendapatan di antara berpendapatan tinggi dan berpendapatan rendah. Terima kasih. Seterusnya soalan tambahan kedua, Pasir Gudang, silakan. Terima kasih Tuan Speaker. Yang Berhormat Menteri, tolong jelaskan perkara agak merisaukan saya di dalam dokumen tinjauan ekonomi 2020 muka surat 6 berkenaan pembangunan ekonomi Bumiputera. Saya bacakan di sini. Yang dikeluarkan oleh Kementerian Kewangan Malaysia. Penglibatan Bumiputera masih kurang dalam pelbagai aspek. Meskipun pelbagai program pembangunan ekonomi telah dilaksanakan, secara umumnya usahawan Bumiputera menghadapi kekangan kewangan yang menghadkan potensi mereka untuk membuat pelaburan dalam perniagaan. Mohon dijelaskan. Kalau kita tengok data yang diterima Tan Sri Yang Dipertua, hari ini kita lihat memang betul apa yang dilaporkan. Itu sebab dasar keusahawanan nasional di 2030 memberi tumpuan kepada impaknya. Kita identify kelemahan-kelemahan yang lepas. Kita bertambah baikkan dengan memberi sokongan dan dukungan. Kalau dahulunya kita beri peluang equal opportunity dengan izin, hari ini dasar kemampuan bersama, kita melihatkan equitable outcome, equitable shared prosperity. Jadi kita lebih mengetahui apakah perkara yang wajib kita lakukan untuk membantu masyarakat yang dilihat ketinggalan. Contoh, kita ada program-program latihan. Contoh, kita ada program untuk memberi keyakinan, membuka pasaran di peringkat antarabangsa contohnya dengan mengadakan galakan supaya mereka mengetahui. Industri halal sedunia hari ini 2020 dilaporkan sebanyak $3 trillion dengan izin. Kalau kita boleh petik pungut 10% saja dengan memberi satu hala tuju yang jelas, kita latih mereka ini untuk mengambil peluang yang kita telah buka dan ini akan boleh memberi keyakinan. Kita lihat kelemahan di antara kalangan Bumiputera adalah memberi keyakinan itu sendiri. Jadi mereka tidak faham contohnya atau kurang faham, kurang yakin apakah itu kos pelaburan. Apakah itu mereka boleh sustain. Jadi kita kena beri pembukaan minda kepada mereka, bukan tidak boleh tetapi kurang keyakinan, kurang keberanian dengan adanya dukungan daripada kita untuk memberi latihan yang lebih dari yang dulu, contohnya memahami kos perniagaan, memahami risiko bila kita keluar negara, memahami apakah kehendak pasaran di dunia seperti dalam spesifiknya industri halal. Jadi itulah di antara inisiatif kita untuk memastikan peningkatan dari segi sumbangan dari golongan ini boleh dipertingkatkan dengan lebih maju lagi. Terima kasih. Mohon tambahan Tan Sri, satu soalan mengganti Pen Borneo yang tak yang tadi tak ada soalan. Saya ingat saya benarkan dua soalan tambahan saja. Tak boleh satu lagi. Ya. Merayu. Ya.
Terima kasih. Boleh ya? Saya bercadang kalau boleh nak habiskan 15 soalan hari ini. Ya. Boleh, boleh. Menteri ya. Yang merayu-rayu dah jawab. Ya, silakan. Yang Berhormat Menteri semalam menyatakan rasa hiba kerana Kementerian Kewangan hanya memberi 10 juta untuk promosi industri halal. Sedangkan Yang Berhormat Menteri tadi menyebut industri halal ini bernilai 3 trilion USD di peringkat dunia. Apakah yang akan dibuat oleh Kementerian Pembangunan Usahawan? Adakah ingin minta peruntukan tambahan? Satu lagi ialah hanya 38% daripada pengeluar produk halal di Malaysia ini dikeluarkan oleh Bumi Putra. Jadi apa tindakan seterusnya? Terima kasih. Kalau kita lihat dari struktur pentadbiran Tan Sri Yang di-Pertua, industri halal ini diselaraskan oleh MEA, Ministry of Economic Affairs. Jadinya ada peruntukan diletak di situ untuk kita selaraskan dari sudut membangunkan industri itu sendiri. Kalau kita lihat peruntukan yang kita terima tidak melibatkan perolehan, cuma program-program atau inisiatif yang secukupnya setakat 2020 untuk kita jalankan untuk membangunkan usahawan, tidak melibatkan perbelanjaan dari segi perolehan. Jadi kita nampak dianya kecil. Tetapi kita ada majlis-majlis jawatan kuasa kabinet, contohnya NESDC, di mana semua kebanyakan kementerian yang melibatkan pembangunan usahawan duduk semeja untuk menjelaskan peruntukan yang sedia ada. Apa saja yang elemen melibatkan usahawan akan diselaraskan di peringkat jawatan kuasa kabinet dengan resource yang ada di kementerian yang lain. Contohnya, Kementerian Pembangunan Usahawan mungkin tidak mempunyai resources yang cukup untuk memastikan program itu boleh dilaksanakan secara efektif. Contoh, kalau ada program usahawan ya di Kementerian Pembangunan Luar Bandar, bajetnya begitu besar. Jadi kita akan selaraskan menerusi koordinasi oleh Kementerian Pembangunan Usahawan itu sendiri. Terima kasih. Sekarang saya menjemput Datuk Seri Haji Mukhris, Tun Dr. Mahathir, silakan. Yang Berhormat Datuk Tan Sri Speaker, soalan saya nombor 5. Silakan Yang Berhormat Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, Kementerian melalui Tourism Malaysia aktif dalam mempromosikan destinasi dan produk-produk pelancongan yang menarik. Baru dan masih belum diterokai termasuklah segmen pelancongan alam semula jadi. Antara promosi yang dilaksanakan turut meliputi promosi antarabangsa melalui penyertaan pameran pelancongan dan aktiviti promosi oleh Pejabat Tourism Malaysia di luar negara. Tourism Malaysia turut menjemput negeri-negeri untuk mempromosikan dan memperkenalkan produk pelancongan yang baru dan unik untuk dipromosi dan dipackagekan dengan pengusaha pelancongan di dalam dan luar negara. Tuan Yang di-Pertua, sebagai sebuah negara yang kaya dengan keindahan alam semula jadi, yang sebahagian besarnya berkedudukan di kawasan pedalaman dan di luar laluan pelancongan biasa, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya telah merangkap Plan Eko Pelancongan Kebangsaan 2016-2025 sebagai hala tuju dalam memperkukuhkan pembangunan segmen eko pelancongan dan memastikan kelestarian produk eko pelancongan di seluruh negara. Sememangnya menjadi misi dan visi kementerian ini memastikan tiada negeri
atau kawasan pelancongan yang terpinggir daripada inisiatif promosi pelancongan termasuk segmen pelancongan unik bagi negeri-negeri di luar laluan pelancongan biasa atau off the beaten track agar turut mendapat faedah dan manfaat daripada industri ini khususnya sempena tahun melawat Malaysia 2020. Antara segmen yang diketengahkan adalah seperti bird watching yang terdapat di Kuala Gula Bird Sanctuary Perak. Tema Tasu Dam di Taman Negeri Perlis, Teluk Air Tawar, Pulau Pinang, Panti Bird Sanctuary Johor dan Fraser's Hill. Segmen upsealing dan white water rafting juga dipromosikan dengan package-package khas oleh pengusaha-pengusaha pelancongan tempatan. Contohnya di Ulu, Geruntum, Gopeng. Bagi menambah nilai kepada package pelancongan ini, aktiviti caving di Gua Tempurung turut ditawarkan. Selain itu, produk minat khas angling memancing khususnya di laut dalam turut merupakan tarikan bagi pelancong asing untuk datang ke destinasi yang dianggap off the beaten track. Pelancongan sukan memancing ini mempunyai nilai faedah yang tinggi dan lestari high value and sustainable touristic activity. Di mana pelancong-pelancong ini berbelanja lebih tinggi berbanding dengan pelancong biasa. Ia turut menyumbang kepada pendapatan nelayan tempatan melalui penyewaan bot dan lain-lain perbelanjaan kepada penduduk setempat. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Soalan tambahan pertama, Yang Berhormat Jurulun. Saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri di atas jawapan tersebut. Soalan tambahan saya ialah, walaupun hutan merupakan sumber hasil pendapatan bagi kerajaan negeri dan pengusaha, contohnya melalui aktiviti pembalakan dan sebagainya, Kedah sangat prihatin soal kelestarian alam sekitar. Apakah bentuk bantuan yang boleh disalurkan kepada pihak swasta untuk membangunkan produk-produk pelancongan supaya kalaupun tidak dapat mengganti hasil yang boleh diperolehi daripada pembalakan, contohnya, kurang-kurang dapat memberi hasil yang setimpal kepada pengusaha dan kerajaan negeri? Silakan, Pak Menteri. Puan Yang Dipertua, untuk menjawab soalan tambahan iaitu berhubung bantuan acara bagi tahun melawat Malaysia 2020. Bagi menggalakkan penganjuran acara-acara pelancongan dan budaya yang unik di setiap negeri termasuk di luar laluan pelancong biasa, khususnya bersempena dengan tahun melawat Malaysia 2020. Kementerian ini akan terus menerima dan menilai permohonan-permohonan oleh para penganjur dan acara yang dinilai terutamanya impak program sebelum kerjasama dilaksanakan melalui bantuan kewangan ataupun bantuan lain seperti bantuan logistik dan fasilitasi di samping membantu dari segi promosi dan hibaan acara pelancongan. Adakah ini menjawab soalan Yang Berhormat? Kalau tidak, saya edap lagi sedikit. Maksud saya mengenai pembangunan Yang Berhormat, bukan promosi tetapi pembangunan yang boleh membantu pengusaha-pengusaha membangunkan kawasan-kawasan pelancongan
di hutan contohnya. Yang berhormat, kita memang ada rancangan untuk membantu pengusaha-pengusaha bagi kegiatan pelancongan. Saya yang sebetulnya telah menyokong, di samping menyokong levy departure, saya menyokong levy departure dengan syarat dia. Sekurang-kurangnya kalau dapat duit daripada levy departure ini, kita akan dapat membantu seperti yang berhormat daripada Jerlun kemukakan tadi. Ini yang sebetulnya bukan sahaja di kawasan yang berhormat, kawasan-kawasan yang lain juga. Jadi mudah-mudahan ini akan menjadi kenyataan dan dapatlah kementerian ini membantu keperluan-keperluan seperti yang dikemukakan oleh yang berhormat. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan. Tanya manis, tanya manis. Jelebu. Tanya manis awal Pari. Angkat tadi. Jelebu. Pari. Datuk Speaker, Tan Sri Speaker, tanya manis. Speaker. Hutan Lipu banyak Pari. Di Jelebu. Tanya manis, Tan Sri Speaker. Hutan Lipu ni banyak di Jelebu, Speaker. Tanya manis awal angkat tadi, Tan Sri Speaker. Saya ingat Jelebu. Tanya manis. Jelebu. Tanya manis, tanya manis. Sumpat. Sarawak, Sarawak. Saya putih. Keningau, Keningau. Soalan tambahan, Speaker. Yeah. Terima kasih, Speaker. Saya... Okay. Ha? Bukan Jelebu kan? Tanya manis, tanya manis. Masa putih. Terima kasih, Speaker. Masa putih jadi Jelebu. Ya, ah, Jelebu. Terima kasih, Speaker. Yeah. Saya nak minta kementerian jelaskan, Datuk Speaker, Tan Sri Speaker. Kerana yeah. kita ada... Ha? Siapa? Siapa dapat? Ya. Bagi Jelebu dulu, lepas tu pasu putih lah, Speaker. Jelebu lepas tu tanya manis lah. Ha? Mana satu? Jelebu. Saya dah setengah jalan lah, Speaker. Kan tanya... Jelebu, okay. Jelebu lah. Ah, terima kasih, Tan Sri Speaker. Terlalu lambat. Dia kadang-kadang doa dengan Tan Sri ni. Saya selalu doa Tan Sri. Kata itu kadang doa ni makbul. Tan Sri. Silakan Jelebu. Saya nak minta pihak kementerian jelas beri penjelasan. Kita ada selaras dengan pertanyaan Jelun tadi. Kita ada banyak tempat-tempat hutan lipo yang di luar laluan ni, terutamanya di kawasan-kawasan luar bandar yang menjadi perhatian kepada pelancong-pelancong domestik. Cumanya, suka tu tidak, kita kena terima hakikat bahawa pengurusan pusat lipo, hutan lipo ini hampir 67% tidak diurus dengan baik. Dalam soal keselamatan, dalam soal infrastruktur, dalam soal keselesaan, dalam soal pelbagai. Saya, soalan saya, Tan Sri Speaker, adakah pihak kementerian ada perancangan bersama dengan kerajaan negeri untuk outsourcekan pengurusan hutan lipo ini supaya pengurusannya menjadi lebih baik dan memberikan kesejahteraan kepada pengunjung-pengunjung terutamanya domestik dan luar bandar dan juga luar negara. Terima kasih, Tan Sri Speaker. Silakan, Menteri. Silakan. Terima kasih, Tuan Speaker. Saya melihat tadi banyak ahli-ahli yang berhormat ingin mengemukakan soalan tambahan. Dan saya minta kepada ahli-ahli yang berhormat untuk menulis surat kepada saya. Ini yang banyak yang mengemukakan tadi, yang berdiri, yang mengemukakan soalan saya jawab sekarang. Tapi yang tak sempat mengemukakan soalan tadi, tulis surat kepada saya dan saya akan menjawab. Terima kasih, Menteri. Surat saya, akan sampai. Saya, tahniah, Menteri. Tahniah. Saya akan tulis surat. Tahniah, Menteri. Tahniah. Very good. Terima. Saya tanda ahli-ahli yang berhormat ini rugi berdiri mengemuka soalan tapi tak dapat. Ini bawa betul, Menteri. Silakan, Menteri. Si. Menyebut soal hutan. Hutan ini yang sebetulnya kalau bahagian kerjaan di apa peringkat negeri adalah di bawah kuasa kerajaan negeri. Kalau di kerajaan persekutuan, ia di bawah bidang kementerian apa ini, kementerian alam KETS, alam sekitar, alam
apa ni, alam tanah dan sumber asli. Jadi saya yang berhormat, yang sebetulnya kalau di bawah bidang kementerian yang lain, saya menteri juga tapi tak sangguplah menjawab bagi pihak kementerian yang lain. Saya kalau boleh, benarkan saya menjawab hanya di bawah bidang kementerian saya. Walau bagaimanapun, sekiranya tak puas hati dengan jawapan saya, saya minta cara terperinci tulis kepada saya, saya akan jawab. Terima kasih Yang Berhormat. Sama-sama. Satu lagi Tan Sri Speaker. Tanya manis Tan Sri Speaker. Pasir Putih. Sekarang saya menjemput Tuan Ahmad Johnny bin Zawawi Igan. Silakan. Terima kasih Tan Sri, Datuk Yang Dipertua. Parlimen Igan, kawasan saya atas bukit padi ditanam. Kalau Yang Berhormat Menteri nak tahu soalan saya nombor 6. Silakan Menteri. Terima kasih Tuan Speaker. Yang Berhormat Igan bertanya tentang status rumah PPRT atau projek perumahan rumah termiskin di kawasan beliau. Untuk makluman Yang Berhormat, jumlah rumah PPRT yang telah diperuntukkan bagi Parlimen Igan pada tahun 2019 adalah sebanyak 13 unit bina baru dan 76 unit bayi pulih yang melibatkan peruntukan sebanyak RM2.204 juta. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 2 unit bina baru dan 20 unit bayi pulih telah siap sepenuhnya, manakala 11 unit bina baru dan 48 unit bayi pulih masih dalam pelbagai peringkat pelaksanaan dan dijangka selesai pelaksanaan selewat-lewatnya pada akhir tahun 2019. Kriteria kelayakan penerima bantuan adalah seperti yang digariskan dalam tata cara pelaksanaan PPRT, iaitu disahkan sebagai miskin tegar atau miskin berdasarkan pendapatan garis kemiskinan semasa yang berkuat kuasa, serta mempunyai pemilikan penuh tapak rumah atau mendapat kebenaran bagi kes menumpang tanah milik orang lain atau tanah milik sebahagian. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan pertama, Yang Berhormat Igan. Yang Berhormat Menteri, di kawasan saya, Parlimen Igan, memang banyak rumah PPRT ini sama ada bina baru ataupun baik pulih. Walaupun sebenarnya masih tidak cukup. Kalau mendengar daripada jawapan Yang Berhormat Menteri tadi untuk tahun 2019. Tapi tahukah Yang Berhormat Menteri, kontraktor-kontraktor kelas F yang membina rumah PPRT untuk orang miskin ini ada di kalangan mereka sendiri yang jatuh miskin? Kenapa? Kerana masih banyak di kalangan mereka yang masih belum menerima bayaran daripada kerajaan sejak tahun 2017 hingga sekarang. Malah ada di kalangan mereka yang gulung tikar kerana tiada modal pusingan, dan yang lebih teruk lagi, pembekal-pembekal bahan binaan hilang kepercayaan kepada mereka. Ini masalah serius, masalah reputasi. Yang Berhormat Menteri, mengikut maklumat yang saya terima bagi tahun 2017, sebanyak 8 buah rumah PPRT yang dibayar pulih melibatkan kos RM94,000 dan 3 buah rumah PPRT yang dibina baru dengan kos RM204,000 yang masih belum dibayar. Manakala untuk tahun 2018, sebanyak 26 buah rumah yang dibayar pulih melibatkan kos RM390,000 dan 5 buah rumah PPRT yang dibina baru melibatkan kos RM340,000 yang masih belum dibayar, dan jumlah yang tertunggak setakat hari ini ialah sebanyak 1.03 juta. Jadi soalan saya Yang Berhormat Menteri ialah, mengapa perkara ini terjadi? Adakah ini masalah di peringkat agensi pelaksana iaitu Fekra Berhad, ataupun ada masalah-masalah lain? Dan yang kedua ialah, mengapa kontraktor-kontraktor ini tidak dibayar dengan sebegitu lama, dan bila kerajaan nak bayar tunggakan ini? Sekian, terima kasih. Mohon penjelasan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Igan atas soalan tambahan itu.
Memang benar, ya, seperti yang disebut oleh Yang Berhormat, ada ramai kontraktor kecil yang belum dibayar untuk kerja-kerja mereka untuk di dalam pembinaan PPRT ini. Masalah ini kita warisi daripada kerajaan lama, ya. Daripada tarikh-tarikh yang disebut adalah jelas, ya. Ini berlaku pada masa dulu, 2017-2018. Walaubagaimanapun, kerajaan baru di bawah Pakatan Harapan telah mengambil langkah sekarang untuk selesai masalah ini. Memang betul juga seperti yang disebut oleh Yang Berhormat, masalah ini muncul melalui agensi Felcra, ya, yang pada masa itu digunakan untuk salurkan bayaran-bayaran kepada kontraktor ini, tetapi atas sebab-sebab yang tertentu gagal buat itu. Sekarang usaha telah dibuat untuk mendapat dana yang cukup untuk selesai, ya, semua hutang ini. Dan saya diberitahu memang sebahagian besar, sebahagianlah hutang ini telah diselesaikan. Dan saya yakin dalam tahun ini atau lewat-lewat ini, tahun depan, ya, semua hutang ini, di mana kita puas hati pelaksanaan dibuat secara pada tahap yang diperlu, akan diselesaikan hutang ini. Ya. Soalan tambahan kedua, ya, Yang Berhormat Beluran, silakan. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Untuk maklumat Yang Berhormat Menteri, Beluran juga berhadapan dengan masalah kontraktor tidak dibayar di bawah pembinaan rumah PPRT yang dikelolakan oleh Felcra. Saya ingin berkaitan dengan soalan ini, saya ingin bertanya sama ada kementerian akan meneruskan pelaksanaan PPRT di peringkat daerah melalui focus group yang dibentuk di peringkat daerah, atau terdapat mekanisme baru untuk pelaksanaan PPRT di masa depan. Dan adakah kementerian juga bercadang pembinaan PPRT di bawah agensi kementerian yang lain, Felcra dan sebagainya, akan diselaraskan melalui focus group yang dibuat di peringkat daerah di masa akan datang? Terima kasih. Silakan Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Beluran. Felcra memang sekarang tidak terlibat lagi, ya, dalam urusan atau pembinaan rumah PPRT ini. Agensi pelaksana sekarang adalah Giat Mara, yang akan digunakan untuk pembinaan rumah dan juga bayaran untuk kontraktor-kontraktor yang terlibat. Dan mekanisme focus group yang disebut tadi oleh Yang Berhormat masih digunakan. Dia merupakan salah satu saja mekanisme penapisan, ya, untuk menentukan sama ada pemohon itu layak atau tidak. Focus group di peringkat daerah akan diangkat ke peringkat kementerian di pusat dan akan diteliti sekali lagi, ya. Tapi memang dia kita gunakan apa ni pendapatan ataupun pandangan focus group itu sebagai satu input yang penting dalam membuat keputusan itu. Sekian. Terima kasih, Pak Menteri. Sekarang Tuan Chan Fung Hin, silakan. Tuan Sri Speaker. Salam harapan Malaysia Baru, soalan saya nombor 7. Silakan Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Dipertua, saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Kota Kinabalu di atas pertanyaan yang dikemukakan. Tuan Yang Dipertua, izinkan saya menjawab pertanyaan Yang Berhormat Kota Kinabalu bersekali dengan pertanyaan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Julau bertarikh 23 Oktober 2019, kerana pertanyaan-pertanyaan tersebut menyentuh isu yang sama. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, pada 26 Ogos 2019, Presiden Republik Indonesia telah mengumumkan pemilihan Kalimantan Timur sebagai ibu kota baru Indonesia bagi menggantikan Jakarta. Pembangunan ibu kota tersebut dijangka akan dimulakan pada tahun 2020 dan proses pemindahan akan dilakukan pada tahun 2024. Tuan Yang Dipertua, kerajaan percaya bahawa keputusan untuk memindahkan ibu kota pentadbiran dari Jakarta ke Kalimantan Timur Indonesia adalah berdasarkan kepentingan negara mereka. Tidak dapat dinafikan
bahawa akan terdapat implikasi-implikasi kepada negara kita Malaysia. Kerajaan percaya ianya tidak akan menjejaskan hubungan dua hala yang semakin kukuh antara Malaysia dan Indonesia. Pemindahan ibu kota baru ke Kalimantan Timur dan meningkatkan kegiatan ekonomi, menambahkan jumlah populasi dan juga kegiatan-kegiatan lain seperti mana yang didapati di sesebuah ibu kota. Ini boleh memberikan banyak manfaat kepada negeri-negeri Malaysia, terutamanya Sabah dan Sarawak. Ia juga boleh membawa cabaran-cabaran baru. Pemindahan ini akan merancakkan lagi ekonomi di pulau berkenaan, dan Sabah dan Sarawak boleh mendapat limpahan manfaat daripada pelbagai sudut aliran perdagangan di sempadan antarabangsa antara Kalimantan dan negeri-negeri Malaysia berkenaan. Selain itu, sektor pelancongan di Sabah dan Sarawak juga dijangka akan meningkat berikutan jarak yang dekat antara Kalimantan dan kedua-dua negeri tersebut. Pemindahan ini juga dijangka boleh membuka banyak peluang baru bagi meningkatkan kerjasama ekonomi antara Malaysia dan Indonesia, khususnya bagi wilayah-wilayah di Borneo dengan pelibatan syarikat-syarikat pemaju dan kontraktor Malaysia yang mengambil bahagian dalam projek pembangunan di Kalimantan Timur. Tuan Yang di-Pertua, sebagai jiran yang rapat dan terdekat, Malaysia sentiasa bersedia untuk berkongsi pengalaman dan kepakaran dengan Indonesia jika diperlukan berdasarkan pengalaman kita memindahkan pusat pentadbiran Malaysia dari Kuala Lumpur ke Putrajaya. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan, Yang Berhormat Kota Kinabalu, silakan. Ya, Yang Timbalan Menteri, Presiden Jokowi telah mengumumkan bahawa pemindahan ibu kota di Indonesia ini akan dengan kos 466 trilion rupiah atau bersamaan dengan 137 bilion ringgit Malaysia. So ini pemindahan ibu kota ini bukan sesuatu yang kita harus pandang remeh-temeh. Ini amat penting dan limbah ekonomi yang sangat pentinglah. Dan berikutan dengan ini, adakah kerajaan atau kementerian untuk bercadang untuk mengadakan lawatan secara rasmi kepada Kalimantan Timur dan Kalimantan Utara untuk membincangkan impact yang akan dikenakan oleh Sabah dan Sarawak? Kerana Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah pun telah mengadakan lawatan rasmi kepada Kalimantan Utara dan Timur. Dan dengan lanjutan ini, saya juga berharap Malaysia juga boleh mengkaji sama ada Malaysia pun harus ada ibu kota kedua yang terletak di Sabah dan Sarawak. Sekian, terima kasih. Silakan, Yang Menteri. Terima kasih, Kota Kinabalu. Yang pertama, tadi saya sudah maklumkan bahawa hubungan Malaysia dan Indonesia dari hari ke hari bertambah baik. Dan kita juga memantau dari segi pengembangan perancangan pembinaan kota baru Indonesia di Kalimantan. Dan dengan itu sudah pastilah bahawa kita akan mengadakan rundingan demi rundingan demi memastikan bahawa implikasi-implikasi dapat diselaraskan agar bermanfaat kepada kedua-dua buah negara. Terima kasih. Soalan tambahan kedua, seperti Yang Berhormat Santubong, silakan. Santubong. Terima kasih, Datuk Mentua. Saya melihat pemindahan ibu kota Indonesia ke Kalimantan Tengah adalah satu cabaran yang besar untuk negara Malaysia, khususnya daripada sudut ekonomi, keselamatan dan sosial. Jadi dalam keadaan semikian, saya melihat apabila Pen Borneo di jalan Teluk Melano dilaksanakan, nampaknya kerajaan tidak bersedia untuk menjaga keselamatan di Sarawak. Dan ini datangnya lebih ramai lagi. Apakah persediaan untuk mengadakan CIQ yang lebih banyak, benteng dan menyelesaikan masalah-masalah boundary yang belum disetujui oleh di antara Indonesia dan Malaysia, supaya perkara ini tidak mendatangkan satu masalah besar apabila kumpulan yang ramai datang daripada mana-mana tempat nanti untuk menduduki di Kalimantan Tengah. Terima kasih. Silakan, Menteri. Soalan yang pertama berkenaan dengan
soalan tadi ditujukan berkenaan dengan keselamatan. Ini adalah satu daripada langkah yang mana sedang dalam proses seperti mana saya sebut awal tadi, dari masa ke semasa kita memanfaatkan keadaan ini untuk kita menerus mengadakan perbincangan dengan Indonesia. Ini termasuk dari segi keselamatan dan juga boundary di antara beberapa kawasan yang dapat masih lagi dalam proses perbincangan yang belum lagi mendapat kata putus, dan ini akan terus dilakukan oleh kerajaan dan juga Kementerian Luar untuk memastikan bahawa tidak akan ada pertindihan dan juga masalah-masalah sosial yang akan berlaku di masa-masa hadapan. Terima kasih. Seterusnya, Datuk Seri Dr. Syahidan Kassim. Soalan tambahan. Soalan tambahan. Soalan tambahan. Soalan 28. Suruh papan tarik papan buah keranji dalam perahu. Soalan saya nombor 8, Yang Berhormat Menteri adalah yang terbaik. Semua kami tahu. Sila jawab. Terima kasih Yang Berhormat Arau. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya melalui Tourism Malaysia sentiasa komited dalam memasarkan dan mempromosikan sektor pelancongan negara, terutamanya negeri Perlis, melalui strategi dan inisiatif seperti berikut. Saya memberi inisiatif lebih banyak kepada Yang Berhormat Arau, kawan baik saya. Melalui pelaksanaan program Mega Fam, Mega Familiarization, dengan mempelawa wakil-wakil media dan para pengusaha pelancongan antarabangsa untuk menyertai acara-acara dan program-program pelancongan di Perlis. Yang kedua, mengadakan bengkel pembangunan package serta seminar bagi membantu pengusaha pelancongan, termasuklah pengusaha homestay berdaftar untuk pembangunan dan mempromosikan package-package yang lebih menarik dan berdaya maju kepada pelancong domestik dan antarabangsa. Yang ketiga, membawa masuk kru-kru pengambaran televisyen untuk membuat liputan serta membuat pengambaran untuk mempromosi produk pelancongan yang terdapat di negeri Perlis. Yang keempat, melibatkan penyertaan kerajaan negeri dan agensi pelancongan di Perlis melalui misi jualan atau pemasaran dan pameran-pameran pelancongan utama dalam negara dan antarabangsa. Yang kelima, membantu mendapat gambar-gambar dan video berkualiti melalui acara-acara serta produk pelancongan di negeri Perlis bagi tujuan publicity dan promosi dalam media sosial dan digital. Dan yang keenam, menyebarkan maklumat mengenai produk pelancongan negeri Perlis kepada pelancong melalui pejabat-pejabat Tourism Malaysia di seluruh negara. Selain itu, antara cadangan bagi mempromosikan sektor pelancongan di negeri Perlis termasuklah mempromosikan acara-acara yang akan dilaksanakan seperti berikut. Saya telah mengarahkan pegawai-pegawai saya bahawanya acara yang saya akan sebut ini mesti dimasukkan dalam Tahun Melawat Malaysia 2020 untuk negeri Perlis.
Satu, Pesta Angin Timur 2020. Tarikh 6 hingga 8 hari bulan Mac 2020. Lokasi perkarangan Kompleks Dewan Undangan Negeri Perlis. Sasaran peserta 100,000. Yang kedua, Perlis Marathon 2020. Tarikh 4 April 2020. Lokasi perkarangan Stadium Tuanku Said Putra Kangar. Sasaran peserta 15,000. Di samping itu, kita telah memasukkan juga Karnival Harum Manis. Karnival Harum Manis ini tarikh April 2020. Lokasi Busana at Menara Mara, Kuala Lumpur. Peserta, sasaran peserta 5,000. Dan yang keempat, Pesta Air Kuala Perlis. Tarikh September 2020. Kompleks Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia Kuala Perlis. Sasaran peserta 20,000. Yang kelima, yang kesembilan, World Cup Wood Ball Championship 2020. Tarikh 24 hingga 30 Julai 2020. Lokasi Dataran Datuk Sheikh Ahmad, UNIMAP, UITM dan College Matrikulasi Perlis. Sasaran peserta adalah 3,000. Sekian Yang Dipertua dan terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Jawapan yang paling lengkap. Silakan ya. Soalan tambahan ya, utama. Terima kasih ya, di atas jawapan ini Yang Berhormat. Tapi soalan saya tadi ialah kalau kita buat acara, jadi orang datang untuk acara saja. Tetapi kita nak satu produk pelancongan yang orang akan datang dari masa ke semasa. Saya telah sebut tadi bahawa semua produk pelancongan yang ada itu semua telah rosak dengan di kadar yang teruknya. Apakah Kementerian Yang Berhormat yang saya kasihi ini yang mendapat peruntukan yang banyak boleh memperbaiki semula apa tu produk pelancongan yang telah dibina seperti Bukit Air, apa tu, Wang Klian dan juga termasuklah apa tu Taman Burung dan sebagainya. Semua ini telah rosak dan kalau orang datang ke Perlis, orang datang acara itu saja tapi dia tidak ada tempat lain nak pergi. Tapi kalau kita perbaik yang ini, sudah pasti ianya akan menolong negeri Perlis untuk melancarkan aktiviti pelancongan. Jadi yang ini Yang Mat, dulu dibina oleh Kementerian Pelancongan. Apakah Kementerian bercadang untuk memperbaiki semula? Tak mahal. I think less than 20 million. Thank you. Terima kasih Yang Berhormat bagi menjawab soalan tambahan. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, peruntukan penyelenggaraan projek pelancongan tidak lagi disediakan di bawah Rancangan Malaysia ke-11 RMK-11. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya hanya menyalurkan peruntukan bagi melaksanakan pembangunan projek yang telah diluluskan oleh pihak Kementerian Hal Ehwal Ekonomi, in short form dia MEMIA, dan membuat pemantauan sehingga pelaksanaan projek siap seterusnya diserahkan kepada agensi pemilik. Sehubungan dengan itu, tanggungjawab penyelenggaraan projek berkenaan adalah kepada agensi pemilik iaitu pihak berkuasa tempatan atau agensi kerjaan negeri Perlis bagi memastikan kemudahan pelancongan tersebut terus boleh dinikmati oleh pengunjung. Kementerian ini tidak mempunyai puncak kuasa
untuk mengambil tindakan terhadap kerajaan negeri yang gagal menyelenggarakan tempat-tempat pelancongan. Walau bagaimanapun, Kementerian mengambil kira faktor ini sebelum memperlakukan sebarang permohonan projek baharu oleh kerajaan negeri untuk pertimbangan Kementerian Hal Ehwal Ekonomi. Di samping itu, Yang Berhormat, saya akan nanti mengarahkan pegawai saya, Kementerian di Perlis, untuk memberi kita input yang lebih lagi di mana kita boleh masuk dengan mudah untuk membantu seperti mana yang diutarakan oleh Yang Berhormat. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan yang kedua di sebelah kanan. Ya, silakan Buford. Yang Berhormat Buford. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Saya mendapati bahawa usaha untuk kita mempromosikan pelancongan ini memang berjalan dengan lancar. Tetapi cumanya yang kita sedih ialah orang-orang tempatan kita tidak mendapat hasil daripada kehadiran ramainya pelancong di daerah-daerah seperti daerah kami yang merupakan daerah dikenali sebagai daerah pelancongan. Jadi saya meminta bertanya kepada Menteri, apakah tidak boleh kementerian memasukkan dalam package-package itu memastikan bahawa para pelancong itu mesti datang ke tempat-tempat lokal, orang-orang yang orang-orang tempatan yang menghasilkan produk-produk tempatan, makanan dan sebagainya. Kedua, bolehkah kementerian berusaha untuk memastikan hasil-hasil tangan orang-orang tempatan, lukisan, kraft tangan dan sebagainya dipromosikan di hotel-hotel dalam negara kita supaya hasil orang tempatan itu diketahui oleh para pelancong yang datang dan tidak sia-sialah kita ada ramai artis-artis dan juga orang tempatan, usahawan yang menghasilkan produk-produk tempatan yang selama itu telah dilatih oleh kerajaan kita. Terima kasih. Walaupun soalan tidak berkaitan dengan Perlis, Yang Berhormat nak jawab ya, atau jawapan bertulis? Saya perlu saya jawab jawapan ini secara bertulis atau secara... Sangat cara bertulis lah. Sebab cara bertulis. Dengan soalan utama. Terima kasih Yang Dipertua. Ya. Saya mohon maaf kepada ahli Yang Berhormat. Saya akan menjawab secara bertulis. Terima kasih. Baik, kita ada sedikit masa untuk soalan seterusnya. Saya menjemput Tuan Ali Anak Biju. Silakan. Terima kasih Tan Sri. Soalan saya ialah soalan nombor 9. Silakan Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Seratok. Tan Sri Yang Dipertua, untuk maklum ahli Yang Berhormat, cadangan pembinaan Jabatan Batang Lupa, Jabatan Igan dan Jabatan Rembungan di Sarawak berada di laluan jalan persisir Pantai Sarawak, iaitu berstatus jalan negeri. Di bawah pentadbiran kerajaan terdahulu, cadangan ketiga-tiga jabatan itu telah diluluskan di bawah RMK 11 dengan kos masing-masing RM500 juta untuk Jabatan Batang Lupa dengan perkongsian kos 50-50 dengan kerajaan negeri, RM305 juta untuk Jabatan Igan dan RM100 juta untuk projek membina Jabatan Rembungan. Walau bagaimanapun, kelulusan pelaksanaan projek-projek berkenaan terpaksa disemak semula oleh kerajaan semasa. Ini merujukkan kepada keputusan kerajaan yang membatalkan ketiga-tiga projek berkenaan di mana ia berasaskan fakta bahawa projek-projek itu terletak di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Dengan erti kata yang lain, ketiga-tiga jabatan tersebut bukanlah berstatus jalan persekutuan yang berada di bawah bidang kuasa langsung Menteri Kerja Raya. Tan Sri Yang Dipertua, untuk maklum ahli Yang Berhormat, Kementerian Kerja Raya mengambil maklum bahawa ketiga-tiga projek jabatan tersebut akan diteruskan pelaksanaannya oleh Kerajaan Negeri Sarawak dengan menggunakan peruntukan negeri. Sehubungan itu, Kementerian Kerja Raya amat mengalu-alukan hasrat oleh kerajaan negeri itu demi kesejahteraan rakyat secara amnya. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan pertama, silakan.
Terima kasih Menteri. Saya ada satu soalan tambahan. Memandangkan kerajaan persekutuan telah membuat keputusan untuk tidak menerus membiayai projek jambatan tersebut dan juga memandangkan kerajaan negeri Sarawak sendiri meneruskannya, adakah kerajaan persekutuan bercadang untuk menggunakan peruntukan tersebut untuk melaksanakan projek kerajaan persekutuan yang lain di Sarawak seperti Trans Borneo Highway yang boleh memudahkan perhubungan di antara Sarawak, Sabah dan Ibu Kota Baru Indonesia? Terima kasih YB Suratu atas soalan tambahannya. Tuan Sri Yang Dipertua, sebagaimana dengan bajet 2020 telah oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan pada hari Jumaat lalu, penamatan PDP bagi projek Leburai Perbuai Sabah dan Sarawak dijangka akan menghasilkan penjimatan sekurang-kurangnya sebanyak RM1.2 bilion. Penjimatan ini akan digunakan untuk projek-projek lain bagi memacu pertumbuhan ekonomi di Sabah dan Sarawak seperti Leburaya Trans Borneo yang menghubungkan Sabah dan Sarawak ke Kalimantan Timur Indonesia. Antara fasa komponen penting projek ini adalah pakej bernilai RM600 juta untuk 40 km jalan kelabakan Serudong di Tawab dan pembinaan kompleks custom immigration quarantine dan keselamatan iaitu CIQS. Projek Trans Borneo ini akan dimulai pada tahun hadapan selepas proses makmal pengurusan nilai disiapkan. Walau bagaimanapun, semua bajet yang diagihkan untuk projek tiga jambatan ini akan kekal diberi kepada projek lain di Sarawak dan untuk manfaat rakyat di Sarawak. Terima kasih. Terima kasih, Pak Menteri. Soalan tambahan kedua, Yang Berhormat Sentubong, silakan. Terima kasih, Datuk Yang Berhormat. Terima kasihlah, Yang Berhormat Menteri. Sebenarnya peruntukan satu jabatan ini dalam kawasan saya, Rambungan. Rambungan Batang Lupa, kawasan saya dulu. Batang Lupa, kawasan saya. Lasa tu di Lower Rijang lah. Tapi sebenarnya, Datuk Yang Berhormat, alignment Pen Borneo itu adalah alignment 1960-an dulu, masa British buat jalan. Itulah kawasan tu tidak mempunyai kepadatan manusia. Kepadatan manusia dia jumpa di sisir jalan pesisir. Jadi saya nampaknya kerajaan ini tidak minat nak sokong rakyat di kawasan pesisir yang padat dengan masyarakat Melayu dan Dayak ini. Jadi saya bertanya dengan menteri soalan yang sama. Mana satu projek yang anda dibina menggunakan sumber kewangan yang dipindah 100 juta daripada Rambungan, 500 juta daripada Batang Lupa dan berapa juta lagi daripada Batang Lasa, Igan? Di mana tempat projek? Kita nak tahu. Sebabnya sumber kewangan tu allocation untuk Sarawak, jangan dipindah ke tempat lain. Terima kasih Yang Berhormat Batang Lupa. Seperti mana yang telah saya beri maklum ke tadi, bajet yang telah diagihkan kepada tiga-tiga jambatan ini akan digunakan diagihkan kepada projek di Sarawak dan rancangan dalam proses sekarang ini dan akan diisytiharkan pada masa yang akan datang ini. I will be giving you that detail selepas ini dengan izinnya. Terima kasih. Terima kasih, Pak Menteri. Ada sedikit masa lagi. Jadi saya menjemput Tuan Arthur Joseph Kurup. Silakan. Selamat pagi. Terima kasih, Tuan Sri Speaker. Soalan saya nombor 10. Tuan Menteri. Terima kasih, Tuan Dipertua. Tuan Dipertua, pihak kerajaan sentiasa memberi tumpuan kepada pembangunan infrastruktur komunikasi yang komprehensif dan juga yang merangkumi penyediaan liputan jalur lebar, talian tetap dan mudah alih yang dapat memberi perkhidmatan komunikasi yang lebih menyeluruh, stabil dan berkualiti di seluruh negara, terutamanya Tuan Ketua di kawasan luar bandar dan pedalaman. Melalui inisiatif yang dibiayai melalui kumpulan wang perkhidmatan sejagat atau PPS, perluasan liputan jalur lebar mudah alih yang merangkumi pembinaan menara komunikasi baru dan penaiktarafan menara komunikasi sedia ada dengan perkhidmatan jalur lebar mudah alih giat dilaksanakan. Setakat bulan Ogos tahun ini, Tuan Dipertua, sebanyak 2,397 menara komunikasi baru telah siap beroperasi
di kawasan luar bandar di seluruh negara, dan terdapat sebanyak 249 menara komunikasi baru yang masih di peringkat pelaksanaan. Daripada jumlah tersebut, Tuan Dipertua, sebanyak 475 menara komunikasi baru telah pun siap beroperasi di Sabah, dan terdapat 41 menara lagi masih di peringkat pelaksanaan, termasuk pelaksanaan 36 menara komunikasi baru dan 8 menara dalam peringkat pelaksanaan di kawasan Parlimen Pensaingan. Tuan Dipertua, pihak SKMM telah menaik taraf sebanyak 5,128 lokasi menara kepada perkhidmatan 3 dan 4G. Dan ini termasuklah 1,128 lokasi bagi Sabah sendiri. Manakala sebanyak 51 lokasi menara masih lagi dalam peringkat penaiktarafan di seluruh negara, termasuk 15 lokasi bagi Sabah. Sebanyak 58 menara komunikasi sedia ada telah dinaik taraf untuk kawasan Parlimen Pensaingan. Selain daripada itu, Tuan Tetua, bagi inisiatif berkaitan perluasan jalur lebar talian tetap yang menyediakan perkhidmatan jalur lebar berkelajuan tinggi di kawasan pinggir dan luar bandar, lebih daripada 620,000 sambungan telah disediakan dan tersedia yang melibatkan penaik tarafan sebanyak 572,000 sawat di seluruh dunia, manakala baki 60,000 sambungan masih dalam peringkat pelaksanaan yang dijangka siap secara berperingkat mulai tahun ini. Ini termasuk lebih daripada 45,000 sambungan yang telah pun siap di kawasan Sabah dan baki 4,500 sambungan dalam peringkat pelaksanaan. Antara inisiatif lain oleh kerajaan untuk menyokong pemberi perkhidmatan untuk menyediakan perkhidmatan 4G adalah projek rangkaian teras gentian optik di Sabah sepanjang 1,313 km. Gentian optik telah siap beroperasi dan digunakan untuk perkhidmatan 4G. Untuk memastikan liputan jalur lebar dapat disediakan kepada hampir semua penduduk, plan gentian optik dan kesalingan hubungan negara ataupun National Fiberization and Connectivity Plan NFCP mensasarkan, Tuan Dipertua, sebanyak 98% kawasan berpenduduk di Malaysia akan mendapat kelajuan pada purata 30 megabits per second menjelang tahun 2023 dengan menggunakan teknologi yang bersesuaian di seluruh negara. Jadi Tuan Dipertua, saya ada semua maklumat ini, ianya banyak dari segi angka dan ianya spesifik kepada pensaingan. Saya akan salurkan kepada Yang Berhormat selepas daripada saya tulis. Terima kasih. Soalan tambahan pertama, silakan. Secara ringkas kalau boleh. Terima kasih YB Menteri atas data-data tersebut. Tetapi dengan duka citanya dimaklumkan bahawa sebagai seorang wakil rakyat yang mewakili kawasan luar bandar dan masyarakat di antara kawasan yang sangat terpencil, saya boleh katakan bahawa rangkaian internet di Sabah, khususnya di Pensiangan, masih lagi di tahap yang sangat tidak memuaskan. Jadi soalan saya kepada YB Menteri, apakah langkah daripada kementerian untuk memastikan bahawa bukan saja rangkaian ini telekomunikasi itu ada, tetapi dia mesti stabil, reliable dan juga lengkap. Maksud saya, sekiranya telekomunikasi ada, pembinaan menara itu juga ada, tetapi reception itu sangat lama, maka ia boleh dikira sama seperti kawasan itu masih lagi dikecualikan daripada rangkaian. Dan maksud saya daripada segi lengkap adalah bahawa kawasan itu juga menikmati rangkaian seperti 4G dan 5G dan juga tidak had kepada 3G ataupun yang lebih rendah. Dan adakah ukuran atau KPI daripada pihak kementerian untuk memastikan ini? Sebab ini adalah soal quality dan bukan soal quantity. Sekian, terima kasih. Terima kasih Tuan Tua. Terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat, saya cukup setuju bahawa banyak daripada kawasan-kawasan luar bandar, khususnya kawasan-kawasan yang terpencil ini mengalami masalah dari segi tiada konektiviti untuk permulaan, to begin with. Kemudian sekiranya pun ada konektiviti, maka kita lihat cabaran-cabaran seperti isu stabiliti
kualiti dan sebagainya. Inilah satu perkara yang kita lihat dalam apa yang disebut sebagai plan NFCP kita. Dan untuk kawasan-kawasan yang luar, khususnya kalau kita lihat kepada Sabah dan Sarawak, satu daripada cabaran yang kita lihat adalah kawasan adalah cabaran dari segi geografik negeri-negeri tersebut. Kerana kalau kita nak hubungi negeri-negeri tersebut melalui fiber, itu adalah pilihan yang paling terbaik. Tetapi ianya memakan masa dan ianya juga melibatkan kos yang tinggi. Jadi, dalam keadaan tersebut, apabila kita ini melihat kepada NFCP, satu daripada perkara yang kita fikir adalah bagaimana kita boleh melaksanakan ataupun mewujudkan satu sistem infra yang sedia ada dengan kos rendah dengan masa yang tercepat. So this does not mean that we exclude fiber. Fiber, of course, the plan is still there. It will take time and it will cost a lot, tapi dalam masa sama, bagaimana kita boleh lihat kepada teknologi-teknologi yang lain supaya kita boleh pastikan bahawa kita boleh membawa perkhidmatan internet jalur lebar kepada kawasan-kawasan luar bandar dan terpencil dalam masa yang tercepat. Satu daripada perkara yang kita lihat, yang berhormat, adalah bagaimana kita boleh menggunakan perkhidmatan melalui satelit misalnya. Dan kita masih ingat lagi hari Jumaat dibentangkan oleh Menteri Kewangan ada wang sebanyak 250 juta yang disediakan, ditepikan untuk perkara tersebut. Jadi ini adalah satu perkara yang kita memberikan prioriti. Saya setuju apa yang diperlukan, kita kena lihat bagaimana kita boleh pastikan bahawa wujudnya rangkaian dan infrastruktur yang memberikan jalur lebar kepada seluruh negara termasuk kawasan-kawasan luar dan terpencil. Kita juga kena fokus kepada apa yang disebut sebagai quality. This is very important, dan itu satu perkara yang kita lihat dan ianya dalam pertimbangan special task force yang telah pun didirikan untuk tujuan itu. Yang berhormat, saya juga nak maklumkan bahawa daripada soalan-soalan yang saya dapat khususnya dalam sesi parlimen ini, saya lihat banyak soalan yang fokus kepada kawasan-kawasan yang berhormat bertentu. Dari dalam keadaan tersebut, saya telah pun cadangkan kepada SKMM supaya mereka melaksanakan satu briefing untuk semua ahli parlimen di kawasan di parlimen, supaya semua ahli parlimen boleh membawa masalah mereka terus kepada SKMM dan juga boleh mendapat kontak yang boleh bantu khususnya di negeri-negeri berbeza dan berlainan dan di kawasan-kawasan yang mempunyai cabaran-cabaran yang berlainan. Kita akan maklumkan tarikh ini dan saya harap bahawa semua yang berhormat ambil peluang ini supaya kita dapat bincang dengan SKMM, faham apa yang mereka nak laksanakan, juga bagi pendapat dan pandangan kita kepada mereka supaya kita boleh kerjasama untuk kita menjayakan projek NFCP ini. Terima kasih yang berhormat. Terima kasih Tuan Speaker. Satu lagi. Secara ringkas, soalan tambahan kedua. Ya, Pak Menteri, saya nak ringkas ya persoalannya. Kita ada highway yang begitu luas. Ada certain-certain jalan lebuh raya ini, coverage mobile tak boleh capai di situ. Dan apabila berlaku sebarang kemalangan, bagaimana mereka nak menghubungi dengan pihak-pihak yang untuk memerlukan, dan bagaimana yang Menteri melihat perkara ini? Itu yang pertama. Yang keduanya, dalam kawasan bandar pun masih ada spot-spot yang grey yang tidak dapat capai yang ini, dan bagaimana telco kena memaklumkan kepada pengguna sekiranya ada breakdown, jangan breakdown tanpa maklumkan kepada pengguna sebab pengguna bayar bil. Terima kasih. Terima kasih Tuan Ketua. Terima kasih yang berhormat, soalan yang cukup baik. Berkenaan dengan soalan pertama, saya telah pun kerap kali menyatakan bahawa kita kena fokus apabila kita ada infrastruktur-infrastruktur baru, kita kena pastikan bahawa semasa kita mendirikan infrastruktur itu, kita pastikan bahawa kalau dia lebuh raya, kita pastikan bahawa kita juga ada fiber yang merentasi seluruh lebuh raya tersebut. Untuk semua pembangunan-pembangunan masa depan, kementerian saya sudah cadang kepada KPKT supaya kita juga pastikan kita ada bekalan air, kita ada bekalan elektrik, kita juga pastikan apabila kita bina pembangunan itu atau bandar-bandar baru tersebut, kita pastikan juga ada konektiviti, ada fiber. So ini adalah satu prioriti yang kita berikan fokus. Rail dan sebagainya juga, kita juga ada rancangan di mana kita pastikan bahawa ada fiber untuk tempat-tempat tersebut. Jadi kalau kita lihat kepada lebuh raya yang sudah dibina dulu, saya dimaklumkan kebanyakan daripada mereka juga sudah ada perkhidmatan fiber. Jadi dalam keadaan tersebut, satu perkara yang kita hendak laksanakan dalam KKMM, kita hendak ada satu
mapping system di mana kita tahu sebenarnya di mana fiber, bukan saja di kawasan bandar tapi di seluruh Malaysia. So kita dapat lihat, dan tempat-tempat yang tidak ada fiber tersebut itu kita boleh berikan fokus supaya kita boleh lihat bagaimana kita boleh siapkan dengan fiber. So itu adalah satu dalam proses apa ini perbincangan kita. Of course bila kita ada mesyuarat itu, ini boleh dibangkitkan. Dan saya setuju apa yang diperlukan adalah kawasan-kawasan bandar juga yang disebut sebagai grey area, di mana kawasan tersebut kadang-kadang kita lihat kawasan perumahan satu lorong itu ada connectivity tapi lorong sebelah tu tak ada connectivity. So ini menjadi satu masalah yang besar, dan kita ada dalam SKMM kita ada satu apa ni badan yang melihat kepada masalah-masalah ini, dan ianya juga terdiri daripada wakil-wakil daripada telco. So kebanyakan masalah dan aduan yang saya dapat khususnya melalui Twitter yang berhormat, kebanyakan daripada masalah itu terus apa disampaikan kepada telco-telco, dan telco-telco apa ini mereka ini mengambil inisiatif untuk menyelesaikan masalah itu. Tapi saya cukup setuju apa yang kita pernah pastikan, kalau boleh kita ada roadmap, dan roadmap untuk 5 tahun dalam NFCP itu dalam proses penyediaan kita boleh tunjukkan sebenarnya apa kita hendak melaksanakan every 6 months, apakah KPI kita, our projected reach itu semua kita akan buat. Dan juga dari segi bila ada breakdown, yang berhormat baru-baru ini kita lihat bagaimana ada breakdown yang besar yang melibatkan banyak kawasan di seluruh negara tetapi tidak ada maklumat, dan saya telah memberikan arahan kepada SKMM supaya memberikan arahan kepada semua telco kalau ada breakdown perlu untuk mereka mengeluarkan maklumat itu melalui media massa untuk memberitahu kepada semua pengguna perkhidmatan mereka bahawa ada masalah, dan mereka juga kena beritahu tempoh masa dalam mana ianya diperlukan untuk diperbaiki. So itu adalah satu langkah yang kita ambil untuk kita cuba membantu dalam keadaan tersebut, tapi dalam masa yang sama ini tidak bermakna bahawa mereka ini boleh melengah-lengahkan proses memperbaiki. Kerana kita semua tahu banyak perniagaan dan sebagainya ini, mereka ini they are relying on connectivity for their businesses and so forth. Jadi kita ini kena pastikan bahawa kita juga ada KPI untuk mereka selesaikan masalah itu. Tetapi yang berhormat pun fahamlah masalah-masalah itu ianya berbeza bila berlaku, ianya melibatkan perkara-perkara yang berbeza. So ini adalah satu perkara yang saya lihat, dan saya akan memberikan pandangan kepada cadangan yang dibawa oleh yang berhormat tadi dalam soalan tadi. Terima kasih yang berhormat. Terima kasih Tan Sri Tuan. Terima kasih yang amat berhormat. Dengan itu tamatlah sesi jawapan-jawapan lisan. Tuan Diputu, mengikut peraturan mesyuarat 12-1, saya mohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini tidak akan ditangguhkan sehingga jam 7 malam, dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Selasa, 15 hari bulan Oktober tahun 2019. Menyokong? Saya menyokong. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis untuk diputuskan. Masalahnya ialah usul seperti yang dikemukakan tadi, naklah disetujukan. Ahli-ahli yang setuju, kata bersetuju. Yang tidak, kata tidak. Lebih suara bersetuju, usul disetujukan. Seterusnya. Aturan urusan mesyuarat dan usul-usul DR32/2019 Rang Undang-Undang Perbekalan 2020 menyambung semula perbahasan atas masalah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli-ahli yang berhormat, masalah di hadapan majlis ialah bahawa rang undang-undang bernama suatu akta bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2020 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu dibacakan kali yang kedua sekarang. Dan masalah bahawa usul di atas nama yang berhormat Menteri Kewangan di dalam aturan urusan mesyuarat ini diedarkan kepada jawatan kuasa sebuah buah majlis sekarang. Kedua-dua masalah tersebut terbuka untuk dibahas. Ahli-ahli yang berhormat, sebelum saya menjemput yang berhormat untuk memulakan perbahasan, saya ingin maklumkan bahawa perbahasan di peringkat dasar Undang-Undang Perbekalan 2020 dihadkan masa seperti berikut. Ini diputuskan selepas perbincangan. Ketua Pembangkang 90 minit, Wakil Pakatan Harapan 90 minit, iaitu yang berhormat Sungai Petani. Ketua-ketua parti, semua ketua-ketua parti 30 minit, ahli yang berhormat yang lain 20 minit. Mungkin pada akhir-akhir itu kita pendekkan kepada 15 minit lah. Saya harapkan tahun ini kita tak perlulah menggunakan masa yang drastik, masa yang drastik.
5 minit dan sebagainya, ya. Kalau kita boleh berucap dalam lingkungan yang saya sebutkan tadi adalah baik untuk semua. Jadi sekarang saya menjemput Yang Berhormat Ketua Pembangkang. Silakan. 90 minit dari sekarang. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu, saya ingin merakamkan ucapan tahniah kepada Yang Berhormat Bagan kerana telah berjaya membentang Belanjawan 2020. Saya pasti situasi ekonomi yang agak tidak memberangsangkan sepanjang tahun ini, kos sara hidup yang meningkat serta harga barang yang tidak juga turun selepas pelaksanaan SST menyebabkan Belanjawan 2020 menjadi belanjawan yang amat dinanti-nantikan oleh semua pihak. Harapan rakyat yang kebanyakannya sudah pasti menggunung, mengharapkan sesuatu yang bukan sahaja progresif tetapi mampu memberikan kesejahteraan kepada kehidupan mereka. Malangnya, Belanjawan 2020 yang dibentangkan Jumaat lepas nampaknya lebih memfokuskan kepada golongan pemodal, pelobi dan syarikat-syarikat besar dan tidak memberikan perhatian serius kepada rakyat biasa serta mereka yang lebih memerlukan. Sebelum saya menghujahkan secara terperinci inisiatif yang dibentangkan di dalam Belanjawan 2020, saya ingin mengajak seisi Dewan untuk mengimbas beberapa kegagalan Kerajaan Pakatan Harapan pada tahun ini, khususnya di dalam pelaksanaan Belanjawan 2019. Seperti yang kita tahu, untuk tahun 2019, Kementerian Kewangan telah menyediakan belanjawan berasaskan harga minyak mentah pada kadar $70 satu tong. Sandaran ini adalah susulan keyakinan kerajaan bahawa pengurangan hasil cukai dipercayai dapat diimbangkan dengan tambahan hasil berkaitan petroleum yang pada masa tersebut dijangka berjumlah 5.4 bilion. Pihak pembangkang di dalam perbahasan bajet 2019 telah mengambil tindakan bertanggungjawab dengan memberikan peringatan kepada Yang Berhormat Menteri Kewangan bahawa negara akan terperangkap dan hilang pendapatan sekiranya harga minyak turun, sekaligus menegaskan yang perancangan kewangan kerajaan bukan sahaja tidak stabil malah berisiko. Malangnya, Menteri Kewangan seperti biasa kekal dengan keputusannya, berdegil dan kekal dengan keputusannya. Dan seperti yang dijangka seawal tahun 2019 sehingga data terkini, purata harga minyak mentah Brent adalah $64.62 setung dengan harga paling rendah pada $53.23 satu tong. Perbezaan harga minyak mentah Brent sekitar $6 ini telah memberikan kesan kepada pelbagai perancangan perbelanjaan kerajaan dan negara. Ketidakcermatan Menteri Kewangan dalam rangka bajet 2019 telah memaksa kerajaan mengambil tindakan kontingensi yang bukan sahaja terdesak tetapi cuai dan teruk, seperti menjual aset-aset strategik negara serta membuat pinjaman berbilion ringgit, malah mengambil special dividend dari Petronas sebanyak $30 bilion untuk menutup kelompongan belanjawan tersebut. Laporan tinjauan ekonomi 2020 menunjukkan perbelanjaan mengurus telah meningkat sebanyak $2.4 bilion daripada $259.9 bilion kepada $262.3 bilion. Alasan peningkatan $2.4 bilion kononnya adalah untuk menampung keperluan tambahan bagi program sedia ada berdasarkan keperluan perbelanjaan kritikal oleh kementerian. Ini termasuklah program subsidi
program subsidi minyak, bantuan makanan untuk sekolah berasrama penuh, perkhidmatan pembersihan sekolah dan bekalan kesihatan berdasarkan laporan tinjauan ekonomi 2020. Namun, tiada spesifikasi dan pecahan amount diberikan bagi setiap program ini. Saya mohon Yang Berhormat Menteri Kewangan memberikan pecahan tersebut secara lebih terperinci. Bukan itu sahaja, terdapat peningkatan sebanyak 797 juta dari anggaran asal 25.6 bilion ringgit kepada 26.6 bilion ringgit yang disebabkan oleh kenaikan tahunan ataupun annual increment dan keperluan untuk menampung kira-kira 853 ribu pesara dan penerima yang tidak dimasukkan pada peringkat awalnya. Adalah sangat cual dan tidak masuk akal bahawa ketika merancang perbelanjaan mengurus, kerajaan tidak mengambil kira keperluan kenaikan tahunan dan bayaran kepada pesara. Adakah perkara ini disengajakan? Sebab kita tidak pelik kerana sepanjang tahun ini kerap kali wakil-wakil Pakatan Harapan memberikan cadangan untuk mengurang dan menghapuskan pencen bersara, pencen pesara. Rupa-rupanya golongan pesara ini sudah dari awal-awal lagi dikeluarkan daripada perbelanjaan mengurus. Kegagalan ketiga adalah anggaran perbelanjaan 2019 yang jauh berbeza dengan jumlah perbelanjaan pembangunan yang sebenar. Jika tadi dalam rancang perbelanjaan mengurus, peruntukan kurang dan tidak cukup sebanyak 2.4 bilion, untuk peruntukan pembangunan pula, peruntukannya ada tetapi ia gagal dimanfaatkan dengan baik menyebabkan berlaku perbezaan peruntukan sebanyak 1 bilion ringgit antara peruntukan sebenar berjumlah 53.7 bilion ringgit berbanding jumlah asal sebanyak 54.7 bilion ringgit. Jika kita teliti dengan lebih mendalam, mengikut sektor perbelanjaan pembangunan dalam perdagangan dan industri misalnya, mencatatkan nilai sebenar hanya 3 bilion ringgit iaitu 2.7 bilion ringgit atau 47% lebih rendah daripada peruntukan asal yang jauh lebih tinggi iaitu 5.7 bilion ringgit. Perbelanjaan pembangunan juga telah gagal dibelanjakan dengan baik untuk subsektor tenaga dan utiliti awam. Peruntukan asal adalah sebanyak 4.6 bilion ringgit namun hanya 2.6 bilion ringgit yang berjaya dibelanjakan. Saya heran dan menuntut penjelasan kepada Menteri Kewangan, bagaimana boleh berlaku perbezaan anggaran peruntukan sebanyak 2 bilion ringgit atau 43.5% di dalam isu ini. Kesemua perbezaan perbelanjaan sebenar berbanding perbelanjaan yang dirancangkan ini menunjukkan dengan jelas ketidakupayaan Menteri Kewangan untuk membuat anggaran yang baik di dalam pengurusan kewangan negara. Jadi Tuan Speaker. Oh, Datuk Speaker. Datuklah. Tuan Sri. Belum lagi. Tahniah Tuan Sri. Jadi Datuk Speaker adalah berasas dan tidak pelik untuk pembangkang meragui segala perancangan kewangan yang dilakukan oleh Menteri Kewangan untuk bajet 2022 untuk belanjawan 2020. Tambahan pula, bukan sahaja perancangan kewangan belanjawan 2019 ini gagal dan tidak teliti, malah inisiatif yang diumumkan di dalamnya juga telah gagal dilaksanakan. Saya berikan tiga contoh kegagalan inisiatif dalam belanjawan 2019. Contoh pertama, belanjawan 2019 gagal mengambil kira semua golongan sasar dengan teliti sehinggakan golongan bujang telah tercecer dari kategori penerima bantuan sara hidup. Kita semua masih ingat, hanya selepas pembangkang mendesak dan terus mendesak, Kementerian Kewangan akhirnya menyedari kesilapan mereka
lalu menawarkan RM100 kepada 3 juta individu bujang di dalam pengkalan data. Bersua kembali, 10 soalan telah pun dijawab oleh Menteri dan juga Timbalan Menteri yang berkaitan dalam waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Dan sebentar tadi Ketua Pembangkang, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sedang memulakan perbahasan untuk Rang Undang-Undang Perbekalan 2020. Anda boleh terus mengikutinya menerusi platform secara dalam talian kami di Facebook Berita RTM dan juga YouTube Berita Nasional RTM, ataupun nanti anda boleh ikuti intipatinya akan kami bawakan kepada anda menerusi Berita Nasional RTM dari waktu ke waktu. Saya kongsikan dahulu kepada anda antara jawapan yang telah pun diberikan oleh Menteri dan juga Timbalan Menteri yang berkaitan sewaktu waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Dewan dimaklumkan projek demonstrasi 5G Malaysia akan dilaksanakan selama 6 bulan bermula bulan ini sehingga Mac 2020 oleh 8 buah syarikat yang akan membangunkan 55 kes-kes penggunaan 5G di 6 negeri, iaitu di Kedah, Perak, Pulau Pinang, Selangor, Terengganu dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Jelas Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio, kes-kes penggunaan 5G tersebut meliputi 9 vertikal, iaitu bandar pintar, hiburan atau media, pendidikan, penjagaan kesihatan digital, minyak dan gas, pembuatan dan industri pemprosesan, pengangkutan pintar, pertanian dan juga pelancongan. Kalau kita dapat imbas kembali, pada 30 September lalu, Kementerian melalui Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM telah mengumumkan pelaksanaan projek demonstrasi 5G Malaysia atau 5GDP dalam satu majlis taklimat kepada media bertempat di Ibu Pejabat SKMM di Putrajaya. Baik, dalam soalan yang sama, Gobind turut memaklumkan pasukan petugas khas 5G negara berada dalam fasa terakhir, iaitu melengkapkan laporan sebelum ia diserahkan kepada kerajaan pada suku keempat 2019. Kementerian Komunikasi dan Multimedia melalui Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia seterusnya akan mengkaji laporan terbabit sebelum dibawa ke Kabinet untuk membolehkan pelaksanaan perkhidmatan 5G berada pada tahap yang terbaik. Baik, Dewan turut dimaklumkan ini soalan kedua yang dibangkitkan waktu pertanyaan-pertanyaan jawab lisan tadi. Kementerian Kesihatan sedang melaksanakan kajian terperinci mengenai keperluan untuk menguatkuasakan larangan penjualan rokok elektronik dan juga vape secara menyeluruh. Menterinya, Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, tindakan itu dibuat susulan penemuan dan laporan terbaru berkaitan kesan sampingan penggunaan bahan tersebut hingga menyebabkan kematian. Ke arah itu, satu jawatan kuasa kerja pakar yang dipengerusikan Timbalan Menteri Kesihatan telah pun ditubuhkan. Mengulas cadangan untuk mengenakan cukai kepada pengusaha rokok, Datuk Seri Dr. Zulkifli berkata kepentingan dan kesihatan pengguna menjadi keutamaan kementerian berbanding keuntungan yang bakal diterima kerajaan. Baik, intipati lain dalam waktu pertanyaan-pertanyaan jawab lisan akan kami bawakan nanti pukul 1:30 hari. Berita Nasional bersama Mohan Cina Sami akan membawakan lebih banyak sebenarnya jawapan yang telah pun dijawab oleh Menteri dan juga Timbalan Menteri yang berkaitan. Esok seperti biasa persidangan Dewan Rakyat akan diteruskan untuk hari kedua, minggu kedua, mesyuarat ketiga, Parlimen yang ke-14, 10 pagi akan bersama dengan Mohan Cina Sami. Rangkuman seperti biasa saya katakan tadi, Belanjawan 2020, anda boleh ikuti kami untuk mengetahui apakah yang dibahaskan oleh kerajaan maupun pembangkang secara keseluruhannya. Saya Diri Zahra Hadian, kita jumpa lagi esok. Salam hormat. Assalamualaikum.